Pantau keselamatan Sabah antara tugas baru Datuk Sri Hishamuddin sebagai menteri tugas-tugas khas. Perparitan tidak sempurna punca banjir kilat di Gombak. Rumah Transit Satu Malaysia, kemudahan kediaman sewa untuk belia baru berkahwin. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ini N5 edisi Isnin 17 April bersama saya Nur Lela Muhammad Nur. Lintas langsung dari Studio Mini Negeri kami mulakan dengan perkembangan berita dari Selangor bersama Samsia Samsi. Kemudian kita terus sahaja ke Sarawak bersama Buma Win. Perkembangan dari Sabah kemudiannya bersama Suaran Syah. Dan akhir sekali ke Terengganu bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa. Terus setia bersama N5. memantau aspek keselamatan di Sabah dan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah, Eskom. Itu tugas pertama Datuk Seri Hishamuddin sebagai Menteri Tugas-Tugas Khas selain tugas hakiki sebagai Menteri Pertahanan. tambah datuk sri hishamudin selain membantu perdana menteri datuk sri najib torazak yang mengetuai zon keselamatan timur sabah s zone beliau turut akan bekerja rapat dengan timbalan perdana menteri datuk sri Dr. ahmad zahid hamidi dan ketua menteri sabah datuk sri musa aman dalam lembaga penasihat s zone datuk sri hishamudin berkata beliau belum dapat mengumumkan secara terperinci tugasan lain yang akan dilakukan be anything, so anything covers everything. But at the moment, what I'm willing to announce is something which was uh, mentioned to cabinet by PM himself, which was to help him because he's the chairman of the main uh, committee, and um, also that, that main committee oversees uh, the uh, lembaga penasihat as zone, well, uh, jointly chaired by DPM and the CM. So what I can do is to work closely with Datuk Zahid dengan Datuk Musa. Datuk Zahid has asked me to to see how uh, kita boleh gerakkan rakyat sendiri uh, untuk memastikan keselamatan uh, di Sabah dan di s zone Ujar Datuk Seri Hishamuddin, sebelum ini beliau sudah berbincang dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bagi memperkukuhkan keselamatan di perairan Sabah dengan kerjasama pihak nelayan. Langkah tersebut akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Pada masa sama, Datuk Seri Hishamuddin meminta semua pihak tidak melaga-lagakan beliau dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Jangan cubalah nak laga-lagakan kita kerana hubungan saya dengan uh, pemimpin tertinggi sama ada di peringkat Perdana Menteri sendiri, Timbalan Perdana Menteri, Jemaah Menteri, Majlis Tertinggi uh, cukup erat sekali. Saya tengok mungkin ada pihak-pihak ni uh, memang ada agendanya tersendiri yang tidak mahu melihat bahawa kita merapatkan barisan dan lihat ke hadapan. Datuk Sri Hishamuddin bercakap dalam sidang media selepas majlis bacaan ikrar bebas rasuah serta penyampaian anugerah perkhidmatan cemerlang serta pingat perkhidmatan dan pekerti terbilang Kementerian Pertahanan di Ibu Negara di Kota Kinabalu empat isu dibincangkan dalam mesyuarat lembaga penasihat zon selamat timur sabah S-Zone pertama 2017 yang diadakan buat julung-julung kali semuanya mengenai tahap keselamatan dan tindakan awam yang dilaksanakan di S-Zone Mesyuarat dipengerusikan Bersama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Musa Aman di Kota Kinabalu. Mesyuarat turut mendengar taklimat oleh Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Ramli Din, Komander Eskom, Datuk Wan Abdul Bari, Wan Abdul Khalid, Ketua Pegawai Eksekutif Eskom Nur Alam Khan Abdul Wahid Khan dan Ketua Eksekutif Ipsom Datuk Lee Bipang. Antara lain taklimat menyentuh soal langkah pengurangan kes jenayah DS Zone dan kajian empirikal mengenai keberkesanan Eskom. Lembaga Penasihat S-Zone dianggutai Ketua Pengarah Keselamatan Negara Tan Sri Zulkifli Muhammad Zain, Panglima Angkatan Tentera Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Nur, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar dan Ketua Pengarah APMM Datuk Sri Ahmad Puzi Abdul Kahar. Turut serta Ketua-Ketua Jabatan seperti Immigration, Kastam dan Ketua Setiausaha KPDNKK serta Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah. Penubuhan Lembaga penasihat S Zone diputuskan dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara yang dipengerusikan Perdana Menteri pada 10 Januari lalu. Menurut kenyataan yang dikeluarkan selepas mesyuarat itu, secara keseluruhannya situasi keselamatan di S Zone pada masa ini adalah selamat dan terkawal. mengakhiri lawatan rasmi dua hari ke Sabah, Timbalan Perdana Menteri bertolak pulang ke Ibu Negara kira-kira pukul 12.55 tengah hari tadi. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu untuk mengucapkan selamat jalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Musa Aman, Timbalan-Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Yahya Hussein dan Barisan Kabinet Negeri turut mengiringi para pemimpin politik komponen Barisan Nasional dan Ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Terdahulu semalam, Timbalan Perdana Menteri berkesempatan meluangkan masa menghadiri Majlis Perkahwinan Anak Perempuan Tan Sri Joseph Low yang merupakan pengarah urusan Azam Jaya Sendirian Berhad di Kota Kinabalu. Majlis turut diserikan antaranya melalui persembahan penyanyi terkenal Datuk M. Nasir. Satu sindiket dadah didalangi warga Nigeria tumpas selepas polis berjaya menahan dua suspek warga negara itu di Taman Pusat Kepung Ibu Negara Khamis lalu. Sejumlah 5.08 kg syabu turut ditemui di dalam 10 daripada 47 buah beg galas yang dirampas. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN, Datuk Seri Muhammad Mokhtar Muhammad Sharif berkata, dadah terbabit diseludup menggunakan kargo laut dari China sebelum dibawa masuk ke negara ini. Kejayaan itu hasil perkongsian maklumat antara risikan Suruhanjaya Kawalan Narkotik Kebangsaan China NNCC, JSJN Bukit Aman, Pasukan Sting dan Kastam. Sejak akhir-akhir ini kita dapati dibawa masuk daripada negara China kan China mula-mula saya cakap tadi dulu daripada Myanmar kan kemudian daripada Iran sekarang kita dapati daripada negeri China Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Siasatan masih dijalankan untuk mengetahui aktiviti sindiket itu mula aktif. Kedua-dua suspek yang berusia 31 dan 33 tahun itu didapati tidak memiliki pasport dengan salah seorang daripadanya positif dadah jenis methamphetamine. Suspek kini direman sehingga 19 April ini. Kes disiasat mengikut seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Di Kelantan, satu sindiket jual beli dadah dikenali dengan gelaran sindiket Madi berjaya ditumpaskan dengan tertangkapnya sepasang suami isteri di Pekan Melur, Kota Baru. Kedua-dua suspek ditahan dengan penemuan heroin seberat 160 gram dan dipercayai menjalankan aktiviti haram itu secara bergerak menggunakan sebuah kereta bersama empat anaknya bagi mengaburi mata pihak berkuasa. Pemangku Ketua Polis Kelantan, Senior Assistant Commissioner Din Ahmad berkata, pasangan berusia 32 dan 38 tahun itu bergiat aktif melakukan jenayah dadah sejak Januari 2017. Kedua-dua suspek ditahan bersama anak mereka berusia lingkungan 12 tahun dan ke bawah ketika sedang menunggu pelanggan. Dia parking kat, dia, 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 dia daripada daripada luar, dia parking ke situ. Kita buat pemerhatian apa semua jual. Ah, kemungkinan nak jual tu ada. dia kita kena teng Kita -teng -teng tengah siasat tengok macam mana. Ah, ni dia bergerak bersama anak itu kita yakin anak ini sebagai dia punya dami dan usaha untuk mengaburi mata polis. Beliau ditemui pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kota Baru. Hasil ujian saringan air kencing mendapati suspek lelaki positif morfin. Pasangan itu ditahan reman selama tujuh hari untuk siasatan mengikut Seksyen 38B Akta Dadah Berbahaya 1952. Sementara itu dalam dua serbuan berasingan di Batang Merbau, di Tanah Merah dan di Kampung Cenulang, Kuala Krai pula, polis menahan dua lelaki berusia 28 dan 40 tahun. Polis turut merampas 210 biji pil kuda dan 9 gram heroin. Daerah Padawan masih merekodkan aktiviti penjualan judi loteri haram paling serius di Sarawak. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SAC Datuk Dave Kumar mendedahkan daripada 26 serbuan yang dijalankan di seluruh negeri itu minggu lepas, tujuh tertumpu di daerah itu. Dalam operasi membantras perjudian terbabit, seramai 46 individu telah ditahan berusia antara 15 dan 57 tahun. Turut dirampas telefon bimbit, mesin pencetak dan beberapa lagi perkakasan judi dengan nilai rampasan berjumlah RM4,338. Bercakap kepada RTM, menurutnya operasi membantras perjudian akan terus digerakkan dari semasa ke semasa di seluruh Sarawak. Kesemua individu yang ditahan pemerintahan akan disiasat di bawah Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953. Kes membabitkan seorang pekerja resort peranginan di Kota Tinggi yang dituduh memiliki bahan berkaitan kumpulan pengganas Daesh bulan lepas akan disebut semula 21 Mei ini. Tiada pengakuan dibuat Muhammad Firdaus Saibi, 24 tahun selepas tuduhan dibacakan di hadapan Majistret Mazana Sinin di Mahkamah Majistret Kota Tinggi. Kes itu akan disebut semula pada 21 Mei ini tertuduh didakwa memiliki 29 keping imej dan 240 video dalam telefon bimbitnya yang berkaitan pengganas Daesh atau mempunyai unsur perbuatan keganasan Pekerja am sebuah resort peranginan itu didakwa melakukan kesalahan tersebut pada 21 Mac lalu di hadapan sebuah resort peranginan di Kampung Sedili Kecil Kota Tinggi Dia didakwa mengikut seksyen 130 JB (1) (A) kanun Kesiksaan dan sabit kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 7 tahun atau denda. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suhaila Shafiyuddin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Terdahulu Suhaila memohon agar hukuman ditangguh sementara menunggu laporan pakar dan memohon izin kes dipindahkan ke Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur. Magistrate Mazan Asinin turut memerintah memerintahkan tertuduh melantik peguam untuk mewakilinya. Seorang penasihat sebuah syarikat pemaju hartanah bergelar Datuk Sri dan anaknya bergelar Datuk yang disiasat bagi kes skandal tanah di Pulau Pinang dibebaskan daripada tahanan reman. Kedua-dua mereka berdepan siasatan berhubung salah guna kuasa dan kedudukan dibebaskan dengan jaminan RM100,000 pagi tadi. Perintah tersebut dikeluarkan pendaftar tertinggi Mahkamah Sesyen Negeri Ahmad Tajuddin Mat Zain di sebuah hospital swasta kira-kira 10.45 pagi. Kedua-dua beranak yang turut mempunyai hubungan baik dengan Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng ditahan bagi membantu siasatan berhubung kes penjualan tanah milik anak syarikat Yayasan Bumi Putra Pulau Pinang YBPP Berhad tanpa melalui tata cara yang ditetapkan. Datuk Seri itu dibebaskan di sebuah hospital swasta selepas mengalami tekanan darah tinggi sejak Jumaat. Lalu, syarikat Hunza yang berpengkalan di Georgetown dipercayai memperoleh beberapa projek berstatus mega sekitar negeri ini seperti di Tanjung Bungah dan Kepala Batas. Penahanan tersebut rentetan penahanan salah seorang pemegang amanah yayasan tersebut beberapa minggu lalu mereka disiasat di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman penjara tidak lebih 20 tahun atau denda. Satu laporan polis dibuat berhubung pengedaran surat palsu yang menggunakan kepala surat Jabatan Perdana Menteri dan tanda tangan Datuk Seri Najib Tun Razak yang bertujuan meminta dana dan sokongan untuk pilihan raya umum akan datang. Laporan dibuat eksko Pemuda AMNO Nazih Hussein Akta Hussein di IPD Dangwangi Kuala Lumpur. Menurut Nazir Husin, beliau percaya perbuatan itu bertujuan mencemar kredibiliti Perdana Menteri kerana surat tersebut seolah-olah surat peribadi daripada Perdana Menteri. Dan kami mendesak pihak polis untuk menjalankan siasatan kerana kami yakin bukan hanya satu keping surat ini yang telah keluar, kami yakin banyak surat sebegini yang telah dihantar. Dan kami juga menyeru kepada semua rakyat Malaysia, individu, Korporat ataupun syarikat-syarikat besar yang telah menerima surat sebegini untuk tampil membuat laporan polis. Menurut Nazir Husin, surat tersebut diterimanya Jumaat lalu. Selepas ini lintas langsung dari Selangor. Kekal bersama n 5 jangan ke mana-mana. Banjir kilat di Kundang Gombak dan kebimbangan jalan maut di Selayang itu antara paparan lintas langsung dari Selangor hari ini. Samsiah Samsiah ada laporan penuh. Samsiah silakan. Baiklah, terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Kami mulakan dengan perkembangan banjir kilat di Gombak. Dianggarkan sejumlah 400 buah rumah di daerah itu terjejas akibat banjir kilat yang melanda beberapa kawasan di sekitar negeri ini sejak petang semalam. Setakat ini seramai 55 penduduk daripada 26 buah keluarga telah pun ditempatkan di dua buah pusat pemindahan. Tinjauan di Kampung Melayu Sri Kundang mendapati penduduk terjejas banjir sedang membersihkan rumah masing-masing yang dipenuhi selot dan lumpur. Cuaca yang baik pada sebelah pagi tadi dimanfaatkan sepenuhnya penduduk kampung. Rata-rata penduduk yang ditemui mengaitkan faktor sistem peparitan tidak sempurna antara punca berlakunya banjir kilat tersebut. Sungai itu penuh. Bila sungai penuh, air longkang kita yang hujan turun pada ni dia dia menendang. Air itu menalang ke atas baliklah. Tapi masa tu hari dah tak hujan. Sebab longkang saya so sumbat. Ha ha uh -uh. daripada pucuk sungai dia besar sumbat dia, dia masuk ke longkang bak longkang tu longkang besar pun dia kau besar. Air hujan lebat kan. Ha tiba-tiba air daripada mana tak tahu tiba-tiba dalam 10 minit habis banjir rumah. Tak sempat nak selamatkan apa-apa pun. Ha pasport-pasport apa semua dalam amari itu tingkat-tingkat amari sampai dua tingkat habis. Jadi tak sangka uh, hujan dan air naik tiba-tiba. Saya tak sempat nak buat apalah. Banyak aircon saya rosak, kereta rosak, peti air sebab saya pertama kali saya menghadapi situasi macam ni. Sementara itu, Ketua Unit Pengurusan Bencana Selangor Ahmad Fairus Muhammad Yusof memberitahu hujan lebat dalam masa yang singkat menyebabkan air sungai kundang melimpah ke kawasan kampung. Katanya pihak Jabatan Pengairan dan Saliran JPS juga telah dimaklumkan supaya mengambil tindakan dengan kadar segera dan kita telah maklumkan agensi teknikal Jabatan Perparitan dan Saliran untuk mengkaji semula bagaimana caranya untuk kita mendalamkan semula sungai lah, supaya dia dapat menampung air yang lebih banyak dan dapat mengelakkan banjir pada masa akan datang. Berikutan keadaan yang semakin pulih, dua pusat pemindahan tersebut iaitu Dewan Kampung Melayu Sri Kundang dan Dewan Orang Ramai Ladang Baru dijangka akan ditutup petang ini. Kehujutan pembagi jalan di Jalan Kucing berhadapan Wan Selayang di Selayang mengundang bahaya kepada pengguna yang melaluinya. Dibina sejak tujuh tahun lepas, pembagi jalan berisiko itu telah menyebabkan banyak kes kemalangan berlaku di kawasan berkenaan. Pembahagi jalan sepanjang 150 meter itu terletak pada jarak yang bahaya selepas menyusur keluar dari jalan kucing menyebabkan pengguna tidak menyedari kehujutannya. Macam untuk saya dah biasa jalan ini tak ada masalah. Lah. Tapi kalau untuk orang yang baru ni, contohnya kalau kita turun daripada flyover tu, bila kita turun, kita selalu tengok sebelah kanan ni kalau ada kereta yang nak masuk kan. Tapi belum sempat kita nak tengok depan, kita sudah naik dekat divider ni. So banyak kereta sudah pun naik di ni Kita dah tengok aksiden banyak kali Motor terbang, orang terbang Yang paling last kali kereta terbakar Ketiadaan lampu jalan di kawasan itu turut menyukarkan pembagi konkrit berkenaan untuk dilihat pada waktu malam. Kalau malam selalunya kalau saya balik, keadaan kat sini gelap. So sebagai penunggang motosikal agak berisiko lah dengan keadaan lubang-lubangnya, dengan dividernya lagi. Kalau waktu hujan, aa, lagi kita rasa macam benda tu sangat bahaya. Jalan akan jadi macam terlindung, ditutupi oleh air, macam lubang-lubang tu -lubang, kan. Kita tak nampak. Malah ketika jalan yang gelap dan tanpa sebarang tanda amaran diletakkan, mengundang risiko berlakunya kemalangan ketika waktu hujan. Justru pengerusi badan pengurusan bersama Wan Selayang, Hanafiah Muhammad Din berharap Majlis Pembandaran Selayang dapat menyelesaikan masalah tersebut demi keselamatan pengguna. Macam yang kita tengok sekarang ni lah, kalau ada tindakan mesti ada, ada divider apa, eh, divider ni dia dah potong ke apa ke, kan? tapi masih macam ni. Daripada saya beli rumah kat sini, memang macam ni lah. Saya bawa pun tak ada, kan? malam lagi lah gelap. Penganjuran acara sukan dan aktiviti kecegasan adalah antara kunci utama untuk menggalakkan kakitangan Jabatan Pendidikan Negeri JPN Selangor mengamalkan gaya hidup sehat serta sebagai platform mengeratkan siratu rahim. Justru lebih seribu pegawai pejabat pelajaran daerah, guru besar dan pengetua dari sekolah di seluruh negeri ini mengambil bahagian dalam program Jom Amal Sehat Pemimpin Terbilang Negeri Selangor. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Selangor Muhammad Salim Muhammad Kasim berkata, kesihatan yang baik sangat penting bagi setiap pegawai dan kaki tangan untuk melaksanakan tugas dengan lebih sempurna. Program seumpama itu perlu diadakan setiap tahun untuk semua warga pendidik sentiasa sehat dan cerdas seiring dengan slogan Jabatan Pendidikan Selangor terbilang. Dan saya juga ingin menyarankan kepada semua ketua PBB, eh, pengetua dan guru besar untuk uh, mengadakan program seperti ini di peringkat masing-masing sama ada di PPD ataupun di sekolah apabila badan kita sihat uh, kita cergas kita akan dapat melaksanakan apa saja kerja buat kita dengan pantas dan seterusnya uh, mencapai objektif akan memberi kesan yang yang cukup baik Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Jom Amal Sehat, pemimpin terbilang negeri Selangor, anjuran kelab sukan dan kebajikan Kesubah JPN Selangor di Shah Alam. Turut diadakan di program berkenaan ialah gerai jualan, food truck dan pemeriksaan kesihatan. Sekian dahulu paparan dari Selangor untuk N5 petang ini kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih dari perkembangan selangor itu tadi. Dan berita seterusnya, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL komited dalam menyahut cabaran kerajaan menjadikan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandaraya maju pada tahun 2020. Terbaru projek pembinaan Pangsapuri Bandaraya di Segambut, sebuah projek DBKL di yang dijangka dapat menampung keperluan rakyat di masa depan, bakal dibangunkan. Bersama Syamira Sufri di lokasi Majlis Pecah Tanah Pangsapuri, Bandaraya Sungai Udang Segambut. Silakan Syamirah. Terima kasih rakas tugas di Angkasa Puri. Di BKL sejak segiat meneroka dan mengesan kawasan-kawasan berpetensi tinggi bagi pembangunan penagaan dan perumahan di tengah Bandaraya Kuala Lumpur dan projek pemindahan Pangsapuri, Bandaraya di Segambut bakal menjadi pemangkin bagi penumbuhan sektor hartanah di Segambut apabila ia siap menjelang akhir tahun 2019 dan kawasan pembinaan meliputi 5.51 ekar terletak hanya 10 km dari Bandaraya Kuala Lumpur. Dan dengan kerjasama dan jasa baik pihak TNB, tapak pembangunan telah dapat diperluaskan untuk tujuan pembangunan kepulauan setempat seperti masjid, lot-lot perniagaan dan juga kawasan perumahan. Dan projek pembangunan tersebut merangkumi 1,251 unit pangsa puri yang dibahagikan kepada tiga blok dan setiap unit yang berkeluasan 807 kaki persegi mengandungi tiga bilik tidur dan dua bilik mandi. Juga terdapat pelbagai kemudahan yang akan disediakan untuk kesenangan penduduk seperti pusat komersial, kolam renang, surau, lewan seguna dan tempat untuk meletak kenderaan yang mencukupi. Dan majlis pecah tanah pangsa puri bandar di Singapura ini akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak sebentar saja lagi dan beliau akan melawat uh, rumah contoh. Dan semoga projek ini dapat membantu warga kota golongan muda yang berpendapatan sederhana menyewa kediaman dengan kadar sewa yang munasabah sebelum mampu memiliki kediaman sendiri dalam merealisasikan dasar perumahan negara. Sejangka itu saja dapat saya kongsikan setakat ini, kita kembali kepada rakan sugas di Angkasa Silakan. Rumah transit satu Malaysia RT1M yang diperuntukkan kepada belia yang baru berkahwin akan mula dilaksanakan Julai ini. Apabila siap kelak, RT1M dijangka memberi manfaat kepada kira-kira 20,000 pasangan muda yang ingin menyewa rumah. Jelas Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Tan Sri Noh Omar, sejumlah 10,000 unit disasarkan akan dibina bagi projek itu di seluruh negara yang dijangka akan siap dalam tempoh 3 tahun. RT1M menyediakan rumah bertaraf kondominium dilengkapi pelbagai kemudahan dengan sewa maksimum selama 5 tahun. Ia akan dilaksanakan melalui dua konsep iaitu kadar sewa lebih rendah daripada kawasan persekitaran kediaman tersebut dan juga sewa sambil menabung. Sebagai contoh, kalau kita sewa 800 ringgit, jadi mungkin kita akan simpan 300 ringgit untuk dia. Dia sewa sebenar 500 saja. Sebagai contoh, sewa sebenar 500, tapi kita mungkin kenakan 300. Tapi kalau market mungkin 1000 sewanya. Jadi kita lepak laparatos, 300 lagi kita simpan menabung untuk belia ni dengan harapan kita bila dia memenuhi semua syarat, cukup lima tahun, dia dah ada at least ribu. 18000 ha? Jadi kalau dia ada RM18,000 tabungan ini, dia boleh menggunakan untuk semua rumah yang lebih baik ataupun mungkin untuk membayar deposit untuk rumah baru. Tan Sri Noh menyatakannya selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Penjawat Awam KPKT di Putrajaya. Pada majlis tersebut, beliau turut melancarkan sistem pengurusan perumahan negara SPRN yang menyediakan kesemua perkhidmatan perumahan yang ditawarkan KPKT secara atas talian. SPRN merangkumi semua program atau skim seperti RT1M, Program Perumahan Rakyat PPR, Skim Perumahan Mampu Milik Swasta My Home, Skim Pembiayaan Deposit Rumah Pertama My Deposit dan Skim Pinjaman Perumahan SPP. Permohonan atas talian akan dibuka secara rasmi mulai 2 Mei ini. Prasarana Malaysia Berhad melalui anak syarikatnya Prasarana Integrated Management and Engineering Services Prime mengintai peluang untuk membida projek rel di Jakarta, Indonesia. Menurut Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Sri Azmi Abdul Aziz, projek tersebut meliputi enam bandar dan sembilan daerah di Republik itu. We are proposing something better in terms of uh for us to be advising the government on how to move forward uh, in terms of putting a proper plan uh, to bring up the level of uh, public transport in the country so when do you this ongoing to... right now okay. the discussion is ongoing so, we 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 are making the proposal and then we let the government decide how they want to appoint us Selain projek MRT Jakarta yang dijangka memulakan operasi pada tahun 2019, Prime juga berminat menyediakan latihan untuk Kereta Api Indonesia PT KAI yang akan mengendalikan operasi LRT Jakarta dan LRT Palembang serta PT Jappro untuk LRT Jakarta DKI. Dato Azmi berkata demikian dalam sidang media sempena majlis pemeteraian memorandum persefahaman MOU antara Prasarana dengan Akademi Perkeretapian Indonesia API di bawah perjanjian ini 78 pemandu tren dan 20 penyelia pusat operasi kawalan MRT Jakarta akan mengikuti latihan yang dikendalikan oleh Akademi Rail Rapid Rail iaitu anak syarikat Prasarana. Baiklah saudara kita berehat sekali lagi ikuti lintas langsung dari Sarawak, Sabah dan juga Terengganu semuanya seketika nanti. Baiklah untuk perkembangan semasa dari Sarawak kita terus sahaja bersama Buma Win. Jadi Buma teruskan. Baik terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Ahli-ahli korporat, agensi swasta, anggota sukarela serta individu yang berkemampuan diseru supaya bersama membantu dalam pembangunan Anjung Kasih Yayasan Kebajikan Negara YKN Hospital Umum Sarawak. Ia perlu dilakukan secara berterusan dan tidak hanya tertaluk pada satu-satu masa sahaja agar golongan yang kurang berkemampuan yang menginap di Anjung Kasih berasa selesa dan terjamin keselamatan. Menyempurnakan Majlis Perasmian Anjung Kasih Yayasan Kebajikan Negara OIKN Hospital Umum Sarawak di Kuching yang di Pertua Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud berkata penubuhan Anjung Kasih dapat memberi manfaat dan membantu golongan yang kurang berkemampuan. Ini khususnya kepada mereka yang datang dari kawasan luar bandar untuk mendapatkan khidmat rawatan di hospital kerajaan dengan baik dan selesa. Jelasnya, keluarga dan pesakit kadangkala memilih untuk tidak membuat rawatan susulan di hospital kerajaan di bandar berikutan tingginya kos penginapan di hotel atau rumah tumpangan berbayar selain keperluan perbelanjaan makan minum. Namun, usaha yang dilakukan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM dengan Yayasan Kebajikan Negara YKN memberi kelegaan kepada golongan ini sekaligus membolehkan mereka menerima rawatan dengan sempurna. Pada majlis itu, beliau mengumumkan sumbangan sebanyak rm ringgit kepada Anjung Kasih Hospital Umum Sarawak. Kementerian Pemodanan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar bercadang menubuhkan perbadanan ekspor produk pertanian Sarawak dalam usaha memastikan produk-produk pertanian di negeri ini dipasarkan sehingga ke peringkat global. Menterinya yang juga Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata melalui penubuhan perbadanan itu urus niaga hasil produk pertanian pekebun kecil atau pemilik ladang tempatan akan dipermudah. Katanya cadangan yang akan diusul kepada Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg dalam tempoh tiga bulan itu merupakan peluang kepada usahawan untuk meningkatkan pendapatan khususnya yang terlibat dalam bidang pertanian. So this corporation will be it will be interested to be responsible for building and managing the export of straw agriculture product into overseas market and to ensure that there are sufficient export orders on sustain sustain basis. Datuk Ahmad Douglas Uga menjelaskan tanaman seperti pisang, kelapa dan durian akan diberi keutamaan untuk diekspor ke Semenanjung dan Singapura. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan seminar mengenai pengeluaran pertanian selamat berkualiti dan mampan 2017 di Kuching. Seminar sehari itu disertai seramai 170 peserta daripada agensi kerajaan, badan bukan kerajaan, peserta amalan pertanian baik MyGap dan usahawan. Turut hadir Menteri Muda Ekonomi Luar Bandar, Pedalaman dan Perladangan Dato' Francis Hayden Hollis dan Menteri Muda Pembangunan Perindustrian, Pelaburan dan Promosi Dato' Julaiinarawi. Penglibatan semua pihak khususnya penjawat awam perlu dalam memperkukuh budaya integriti bagi memberi perkhidmatan yang berkualiti kepada masyarakat. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Institut Integriti Malaysia IIM Datuk Dr. Anis Yusal Yusuf berkata ia berikutan budaya integriti disifatkan sebagai penggerak kemajuan ekonomi. Penjawat awam terutamanya memainkan peranan utama dalam menerapkan budaya integriti bagi menjadikan sebuah negara yang makmur, membentuk kerajaan yang efisien, menggalakkan ramai pelabur serta memastikan kualiti hidup rakyat tinggi. Beliau menyatakan demikian dalam forum menjadikan integriti sebagai budaya dalam masyarakat di Pustaka Negeri Sarawak, Kuching. Beliau mahu penjawat awam supaya tidak terlibat dengan sebarang rasuah kerana ia penyumbang utama kurangnya kepercayaan masyarakat kepada perkhidmatan yang diberikan serta menjejaskan urus tadbir sesebuah jabatan. Seramai lebih 300 peserta terdiri daripada penjawat awam hadir pada forum tersebut. Agensi Kerajaan Negeri, Pertubuhan Bukan Kerajaan, NGO serta Pertubuhan Penulis Tempatan kini boleh menamakan mana-mana calon untuk anugerah sastra ke-10 daripada Kerajaan Negeri yang akan diadakan pada September tahun ini. Ahli Lembaga Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sarawak, Datuk Dr. Adi Badio Zaman Tuah berkata, penamaan calon telah dibuka pada 7 April dan akan ditutup pada 18 Mei untuk membenarkan panel sastra memperbincangkan setiap pernyataan. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau berkata terdapat empat kategori utama yang akan dipertandingkan iaitu anugerah penulis negeri, anugerah khas bahasa dan sastra, anugerah penulis mengikut genre dan anugerah penulis mengikut kategori bahasa. Jelasnya untuk Anugerah Penulis mengikut genre dibahagikan kepada lima, iaitu novel, cerita pendek, esei kritisisma dan skrip drama. Manakala Anugerah Penulis mengikut bahasa dibahagikan kepada Iban, Melayu, Sarawak, Bidayu, Melanau, Cina, Inggris dan Orang Ulu. Menurut Datuk Dr. Adi lagi, program tersebut merupakan antara program utama yang diadakan sempena sambutan ulang tahun ke-40 TBP. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Ataib Mahmud dijangka merasmikan acara anugerah dua tahun sekali itu. Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Agama Miri menyasarkan 2,000 penyertaan dengan anggaran jumlah keseluruhan kutipan sebanyak RM100,000 bagi acara larian jogaton Back to School Run 2017 pada 16 Julai depan di Miri. Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang berkata inisiatif itu amat dipuji kerana ia bukan sahaja membantu mempromosikan Bandaraya Miri tetapi juga bagi mengumpul dana bagi kemudahan dan kelengkapan sekolah. Katanya fokus pembangunan sekolah termasuklah tandas lima bintang, taman pendidikan, bilik kelas abad 21, grandstand di padang permainan serta pembiayaan pelajar yang kurang berkemampuan. Beliau yang juga penaung program berkata ia satu platform untuk mengeratkan ukuah antara warga sekolah dan komuniti setempat di samping membuka peluang kepada peserta dan penaja untuk sama-sama menyumbang kepada pembangunan fizikal sekolah bercakap dalam sidang media program tersebut di SMK Agama Miri beliau berharap program larian yang terbuka kepada semua pihak akan disokong penuh oleh masyarakat pada majlis itu Ahmad Lai turut mengumumkan sumbangan RM5000 bagi program larian berkenaan sebagai permulaan Acara larian akan bermula dan berakhir di SMK Agama Miri menggunakan jalan pantai melibatkan empat kategori pertandingan antaranya terbuka lelaki dan wanita 12 km selain kategori 5 km fun run dan virtual run. Pelbagai hadiah menarik menanti para pemenang termasuklah wang tunai dan baucer penginapan di samping pingat. Baik saudara, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Buma. Saudara lintas langsung dari Sabah bersama-sama Suaran Syah di Studio Berita RTM di Kota Kinabalu. Silakan Suaran. Baik, terima kasih Norlela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Usahawan di negeri ini disaran menyertai gabungan rakan entrepreneur aspirasi terhebat GRADE 2017 yang akan diadakan pada 6 dan 7 Mei depan di Kota Kinabalu. Persidangan keusahawan terbesar pernah diadakan di Sabah ini akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bakal menyelitkan lebih 30 program yang dapat membantu meningkatkan keupayaan usahawan tempatan. Menurut pengarah Unit Strategi Nasional NSU, Datu Dr. Aminuddin Hasim, Grade 2017 merupakan inisiatif Kementerian Keuangan dan Pejabat Pembangunan Keusahawanan Nasional dengan kerjasama Malaysia Global Innovation and Creativity Center Magic serta Kerajaan Negeri bagi melengkapkan ekosistem keusahawanan dan memperhebat serta melonjakan sektor keusahawanan ke tahap lebih baik. Katanya grade kali ini akan menumpukan kepada sektor pertanian, seni dan budaya, keusahawanan sosial, teknologi, pelancongan serta usahawan wanita. Datu Dr. Aminuddin berucap sempena pra-pelancaran grade 2017 di Kota Kinabalu. Tambah beliau selain dapat membina rangkaian perniagaan dengan pemain utama industri, grade juga memberi peluang kepada usahawan tempatan menimba ilmu dan pengetahuan melalui bengkel yang diadakan dengan bantuan mentor yang berpengalaman luas. Usahawan yang berminat untuk menyertai Grade 2017 boleh mendaftar secara percuma di laman sesawang rasmi www.gograde.my. Kerja-kerja bernaik taraf jalan SPS 2 sepanjang 5.6 km yang menjadi susur utama masuk ke kampung Sungai Monyet Sandakan akan dilaksanakan dalam tahun ini. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Haji Zakaria Idris berkata, projek menelan belanja RM27 juta ringgit itu telah mendapat kelulusan daripada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW. Datuk Zakaria memberitahu kerja menaik taraf jalan tersebut dilakukan bagi memberi keselesaan kepada 245 penduduk kampung berkenaan. Sebenarnya jalan yang ada di sini ini memang sudah sudah puhun kepada kerajaan supaya dapat dinaik taraf. Dan Alhamdulillah menurut makluman daripada engineer JKR di Sandakan, memang peruntukan sudah tersedia ada daripada kerajaan apa persekutuan melalui KKLW eh? KKLW dan uh, hanya menunggu untuk uh, kena panggil tenda lah Beliau ditemui RTM ketika meninjau kerosakan jalan di kampung Sungai Monyet, Sandakan. Hadir sama jurutera Jabatan Kerja Raya JKR bahagian Sandakan, Haji Syahminan Bakar. Dalam pada itu, penduduk yang ditemui berterima kasih atas usaha kerajaan menaik taraf jalan berkenaan. Saya begitu-begitu betul-betul berterima kasihlah banyak-banyak. Ha, kerana peruntukan pun saya sudah dengar, artinya ha, penangan penerangan datuk pun saya sudah tahu bahawa jalan ini akan dibina Syukur Alhamdulillah saya minta doa lah mudah-mudahan jalan ini dapat dilaksanakan. Datuk Zakaria yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gumgum -Gum, turut berkata kerja naik taraf jalan rosak itu memperlihat keprihatinan kerajaan terhadap keperluan rakyat khususnya di kawasan luar bandar. Yayasan Keprihatinan Komuniti Malaysia MCCF Cawangan Sabah akan mula beroperasi Mei tahun ini untuk membantu kerajaan dan pelbagai agensi penguat kuasa dalam mengenal pasti jumlah dan maklumat warga asing atau perantau yang bermastautin di negeri ini. Pengerusi MCCF Halim Ishak berkata MCCF Cawangan Sabah yang baru ditubuhkan akan bergerak dalam empat zon melibatkan pelbagai peringkat komuniti bagi merekodkan data perantau di Sabah. Tujuan pendataan ini tak lain tak bukan adalah untuk membantu kerajaan dan pihak uh, semua agensi-agensi uh, berkuasa uh, dalam uh, mengenal pasti berapa ramaikah dan di manakah keberadaan semua pati-pati ini. Yeah. Uh, <coughs> bukan kami untuk membantu mereka tapi kita nak membantu pihak agensi penguat kuasa seperti uh, polis dan uh, immigration contoh kalau mereka melakukan jenayah memudahkan bagi pihak penguatkuasaan untuk mengambil tindakan undang-undang jelas beliau program yang dijalankan juga dapat memperkasa usaha memelihara kedaulatan negara memelihara hak warga negara serta memantau selia warga asing Halim ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Juhar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. MCCF diperbadankan oleh bahagian Hal Ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri untuk membantu kerajaan dalam aspek sosio budaya melibatkan semua peringkat komuniti di Malaysia. Hubungan komunikasi yang baik dalam kalangan ahli Parti Barisan Nasional BN Pusat dan Negeri penting bagi memastikan keharmonian dan perpaduan dalam parti. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup berkata perkara itu merupakan antara cabaran besar yang perlu diberi perhatian memandangkan ada pihak yang cuba melagelagakan kepimpinan parti. Menurut Tan Sri Kurup, hubungan komunikasi masa kini semakin canggih berbanding dahulu dan ini menyebabkan penularan berita atau maklumat tidak sahih semakin berleluasa dan tidak terkawal. Jika tidak ditangani dengan segera, ia akan memberi kesan kepada jentera barisan parti sekaligus mengganggu persediaan parti menghadapi pilihan raya akan datang. Ini kita akan lengkapkan terlebih dahulu berkaitan dengan cara kita untuk berkomunikasi. Nanti kita rancangkan untuk membuat satu direct communication kepada BN di Sabah dan juga di Kuala Lumpur. Pihak di media selepas merasmikan bangunan pejabat baru Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS N38 Nabawan di Nabawan. Mengenai pejabat baru PBRS tersebut, Tan Sri Kurup yang juga Presiden PBRS berkata ia bertujuan memudahkan ahli-ahli merancang pelbagai program kepada rakyat selain dijadikan pusat perantaraan antara pemimpin dan masyarakat akar umbi. Dengan itu sekian paparan berita dari Sabah petang ini kembali bersama Nur Lela Muhammad Nur di Angkasa Puri. Silakan Lela. Terima kasih Soren Shah dari Sabah. Lapan buah rumah kediaman separa kekal hangus dalam kejadian kebakaran yang berlaku di lorong Cica, Berek 12, Kota Baru pukul 12.58 tengah hari tadi. Cuaca panas dan berangin serta jarak rumah yang berdekatan menyaksikan api cepat marak sebelum berjaya dipadamkan pihak bomba. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kota Baru Timbalan Penguasa Bomba Zaini Bidin berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada 12.58 tengah hari bergegas ke tempat kejadian dan tiba pada pukul 1.01 minit petang. Lalu rapat antara satu sama lain dengan binaannya separuh kekal. Ini membantu mempercepatkan lagi proses kemerebakan api. Operasi memadam kebakaran membabitkan seramai 30 anggota dengan tujuh jentera bomba daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Kota Baru, BBP Kota Darul Naim dan BBP Pengkalan Cepa. Mangsa yang ditemui memberitahu terdengar bunyi letupan yang agak kuat dan melihat api sedang marak lalu lari untuk menyelamatkan diri masing-masing. Kebakaran, -masing. saya duduk dalam rumah. Saya tengok orang dengar api-api-api. Saya ingat api rumah. Pasal sebelah tu ada workshop. Bila kuala rumah, tengok api dah satu rumah ni, suku dia tinggal. Dia terbakar kawasan hall dia, apa, tempat rehat dia. Oh, tak boleh nak ambil gapo dia. Oh, lah dia ambil bil air sini. Oh. Tak boleh ambil gapo tak tu. Kain sepasih abuk tak ambil. Pakar turun, oh, nak suruh budak-budak buat lari mutu, tanggung kereta, tanggung lagi, buat Jumlah kerugian masih dalam siasatan dan punca kebakaran masih dalam siasatan. Persiapan Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu menghadapi kesan cuaca panas yang sedang berlaku di negeri itu antara yang turut menjadi paparan berita dari Kuala Terengganu hari ini. Laporannya bersama-sama Muhammad Rashidi Muhammad Isa di Studio Berita RTM Terengganu di Bukit Pak Apil. Silakan Syidi. Terima kasih kerana penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu meletakkan anggotanya dalam keadaan siap siaga menghadapi kesan cuaca panas yang dijangka berlarutan di negeri-negeri pantai timur. Menurut Timbalan Pengarah Bomber dan Penyelamat Negeri Penguasa Kanan Bomber 1, Syarikan Bustaman, berdasarkan Jabatan Meteorologi Cuaca Panas yang melanda sekarang dijangka berlarutan hingga Ogos. Keadaan itu boleh menyebabkan kebakaran hutan tanah gambut. Pihaknya telah melakukan persiapan dengan beberapa agensi lain termasuk pengairan dan saliran serta Jabatan Alam Sekitar antaranya pemasangan empangan dan telaga tiup bagi mendapatkan bekalan air di lokasi sukar seperti kawasan ladang. Justru beliau menggesa penduduk terutamanya petani mengamalkan pembersihan ladang secara ilmiah bagi mengelak kebakaran besar. Awal tahun lepas lagi benda ini telah dimulakan. Alhamdulillah kita melihat pada tahun lepas kebakaran di Tokah ini tidak lagi berlaku dan kita mengharapkan uh, prosedur yang sama juga sedang dibangunkan di beberapa kawasan ladang yang lain termasuk dah di ladang tabung haji yang dan di sebelah tiu dan sana. Jadi kita mengharapkan dengan cara bantuan seperti ini insyaAllah kita akan dapat menghadapi musim kemarau. Tahun lalu pihaknya menerima 1,900 panggilan kebakaran hutan hingga menyebabkan anggotanya bertugas sehingga 24 jam bagi memadam kebakaran. Anggota skim rondaan Sukarela SRS Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Terengganu memainkan peranan membantu polis mencegah jenayah setempat. Peranan anggota tersebut menjaga keselamatan diperkasa dengan menambah keahlian dengan prosedur rondaan yang lebih berkesan. Anggota SRS turut dilatih dari segi aspek undang-undang dan tata tertib semasa menjalankan tugas meronda yang boleh dijadikan contoh kepada masyarakat. Menurut Ketua Polis Negeri, Datuk Rosli Abdul Rahman, pihaknya akan mempertingkat kerjasama dengan jabatan tersebut, mencari kaedah dan pendekatan terbaik menangani jenayah dalam masyarakat setempat. Mungkin kita membuat kursus-kursus pendek je di sebelah petang ke atau di sebelah malam di mana selepas waktu pejabat mereka kita boleh kumpulkan dan kita boleh membuat satu kursus pendek dan kita meminta mereka apakah perkara-perkara yang diputuskan oleh undang-undang terutamanya di bawah akta rukun tetangga perkara-perkara yang mereka boleh buat dan mereka tidak boleh buat Datuk Rosli ditemui media selepas program ramah mesra dan rondaan cakna SRS Dun Seberang Takir di Teluk Ketapang Kuala Nerus. Usaha ini turut mendapat kerjasama anggota Persatuan Kepolisan Komuniti PKK yang terbukti membantu polis hingga berjaya mengurangkan indeks jenayah setempat. Eh, sangat terima kasih kepada Datuk Ketua Polis eh, kerana Memberi tunjuk ajar kepada PKK yang mana yang boleh, yang mana tidak boleh, dan kita patuh pada arahan-arahan pihak perniagaan lah. Aktiviti kesukarelawan turut menjadi landasan kepada Universiti Sultan Zainal Abidin (UniZA) untuk menjadi Universiti Mesra Community. Selaras dengan itu, UniZA mengadakan Hari Sukarelawannya, serentak di kampus utamanya selama dua hari. Aktiviti di kampus Uniza Gong Badak dan Besut itu menyasarkan seribu kelompok komuniti dengan melibatkan penyertaan warga SMK Belara, penduduk Kampung Balai Maras dan Kampung Batu Rakit Pantai dalam 11 aktiviti yang dijalankan. Semua aktiviti dibahagikan kepada tiga kluster iaitu pendidikan dan inovasi, pembangunan komuniti dan agribayo dan alam sekitar program anjuran Majlis Perwakilan Pelajar UniZA ini juga bertujuan mendedahkan mahasiswa kepada aktiviti kesukarelawan dan komuniti setempat dan, dan kemudiannya mengumpul nilai nilai tambah kepada uh, mahasiswa dalam aktiviti uh, aktiviti kemasyarakatan aktiviti suka uh, aktiviti aktiviti uh, dalam segi komuniti uh, dan juga uh, dalam memupuk kemahiran insaniah pelajar seperti dalam uh, aspek kepimpinan dan juga komunikasi pelajar. Jadi saya pilih untuk Juskara Lawan ini sebab saya nak uh, membantu diri saya menjadi seorang yang lebih uh, berkeyakinan dan saya juga ingin uh, menjadi uh, idol idola kepada semua pelajar-pelajar bukan sahaja daripada sekolah rendah malah ke peringkat universiti program kesukarelawan ini turut meliputi program pembelajaran bahasa Inggeris dan bahasa Arab kepada anak masyarakat kampung yang terlibat. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Terengganu. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Semalam kru RTM Johor mendedahkan kegiatan membuka tapak pelupusan sampah haram dan pembakaran terbuka di Kampung Pelentong Baru dekat Johor Baru. Namun hingga hari ini kegiatan itu masih berleluasa hingga menyebabkan asap daripada pembakaran terbuka itu merebak ke kawasan perumahan berhampiran. Baiklah seterusnya kita ke berita seterusnya. Johor kini di landasan tepat untuk menjadi kuasa ekonomi baru. Ini bertitik tolak daripada hasil kejayaan misi pelaburan dan perdagangan Johor ke Shanghai, China. Dan buat permulaan kerjasama Johor baru Shanghai di Metrai melalui memerendam persefahaman bagi membina bandar robotik dan teknologi jana tenaga melalui sisa pepejal. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, negara tembok besar itu melihat Johor mempunyai daya tarikan tersendiri untuk syarikatnya membuka pelaburan. Ini dapat dibuktikan apabila 20 syarikat terkenal di negara itu menunjukkan minat untuk melabur di Johor. Dalam lawatan ini kita berpeluang untuk berjumpa ramai pelabur-pelabur uh, yang berpotensi. Uh, dan kita dapat juga memperkenalkan Malaysia dan juga negeri Johor aspirasi Johor sebagai kuasa ekonomi baru negara nah, mengapa kita percaya uh, ini boleh direalisasikan dan yakin ia dapat direalisasikan ialah kerana uh, kedudukan Johor dan keadaan di lembah kelang yang tepu dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengakhiri lawatan ke Shanghai. Dalam misi tersebut, syarikat berkaitan kerajaan negeri Johor Corporation, (JCorp) memetrai perjanjian dengan dua syarikat China untuk pembangunan bandar robotik dan penjanaan tenaga melalui sisa pepejal. Misi perdagangan ini juga disifatkan sebagai peluang kerajaan negeri untuk menarik kemasukan pelaburan berimpak tinggi selaras matlamatnya ke arah Johor berkemajuan. Juga dalam misi melahirkan lebih ramai tenaga kerja tempatan berkemahiran tinggi. Kita teruskan dengan laporan cuaca langsung ke Map Malaysia bersama pegawainya Hafizal Hakim di sana. Silakan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat paparan carta angin terlebih dahulu di mana secara amnya angin bertiup lemah dari arah timuran dengan kelajuan mencapai 20 hingga 30 km sejam. Sehubungan itu, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Jika dilihat pada paparan imej satelit pula, pada ketika ini tidak banyak pembentukan kelompok awan aktif yang terbentuk bagi mana-mana kawasan di negara kita. Bagi melihat keadaan cuaca dengan lebih jelas, kita beralih pula kepada paparan imej gemerada. Di Semenanjung pada ketika ini, hujan berserta petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian utara dan juga selatan Semenanjung Malaysia. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula pada ketika ini, Hujan berselput petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian sandakan pantai barat dan juga pedalaman di negeri Sabah dan keadaan cuaca yang lembap ini juga dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti Bagi negeri Sarawak pula hujan berselput ribut petir di beberapa tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian pedalaman negeri Sarawak dan dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini. kelima edisi Isnin 17 April berakhir di sini. Kami tinggalkan anda dengan visual keindahan musim bunga bersalji di sebuah kawasan resort terkenal di wilayah autonomi Xinjiang, Uyghur Barat, Laut China. Fenomena alam yang berlaku pada Khamis hingga Sabtu lalu itu menarik ribuan pelancongan untuk menyaksikan sendiri dengan dekat. Saya Nurlela Muhammad Nur sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.